Van Daniel. Hai, saya Wawa. Hai, saya Ayu Fatiha. Hai, saya Ermi Labila. Kami pengacara TikTok Channel. Saya berasal daripada Kampung Rahmat, Setiu Terengganu. Okey, umur saya sekarang 19 tahun dan saya merupakan pelajar tingkatan atas SMK Tengku Ibrahim. Saya berasal daripada Kuantan Pahang. Saya berumur 17 tahun, pelajar tingkatan 5 SMK Tengku Ibrahim. Saya berasal daripada Kampung Guntur Luar. Saya berumur 17 tahun dan saya merupakan pelajar tingkatan 5 SMK Tengku Ibrahim. Saya berasal dari Kampung Cik Long, Setiu Terengganu. Saya berumur 17 tahun. Saya merupakan pelajar tingkatan 5 SMK Tengku Ibrahim. Okey, mengenai pelibatan saya dalam TV PSS ni, saya pernah menjadi pengerusi majlis di Majlis Pelancaran Awani Junior pada awal bulan ini dan saya juga pernah menjadi pengacara dalam rancangan yang disiarkan di Astro Awani saluran 501. Saya juga merupakan pengacara Awani Junior dan telah menghasilkan beberapa video untuk Awani Junior seperti tips pembelian siaran atas talian, pelajar perempuan memonopoli anugerah tokoh hitam dan yang terakhir ialah rasuah 20 sen. Saya merupakan pengacara Awani Junior. Saya telah menghasilkan beberapa buah video Awani Junior seperti temu buah bersama CEO Astro Awani dan rasuah 20 sen. Saya juga merupakan pengacara Awani Junior dan telah menghasilkan beberapa buah video iaitu rasuah 20 sen, bahasa jiwa dua benua dan pelajar perempuan memonopoli anugerah nilam 2018. Saya merupakan pengacara Awani Junior dan telah menghasilkan beberapa buah video iaitu video akustik gitar dan rasuah 20 sen. Tempat kedua anugerah emas SEM peringkat negeri Terengganu. Antara penglibatan saya dalam bidang co-curriculum iaitu konduktor terbaik dalam pertandingan Chorus Girls Cash peringkat negeri, konduktor terbaik bicara berama peringkat daerah dan pertandingan inovasi teknologi hijau peringkat negeri Terengganu. Antara pencapaian saya dalam bidang co-curriculum ialah yang pertama, saya mendapat juara dalam pertandingan Chorus Girls Cash untuk tahun 2016 dan tahun 2017. Saya juga telah mendapat Johan dalam pertandingan bola balik MSSD Setiu. Sekian daripada saya. Bye. Sekian daripada saya. Bye. Assalamualaikum. Itu sahaja daripada saya. Bye. Assalamualaikum. Sekian sahaja daripada saya. Assalamualaikum.